Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat pagi semua murid-murid Hari ini kita akan continue untuk subjek reka bentuk dan teknologi tingkatan 2 bersama saya Cikgu Fahmi Ok sebelum tu kita mulakan pelajaran kita hari ini dengan bacaan doa belajar dan juga selawat بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واهل الاخره من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما والحمد لله رب العالمين Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad Okey, sebelum tu, sediakan kertas dan juga alat tulis untuk mencatat ya murid-murid sekiranya hendak bertanya dan boleh direct chat cik cikgu kat dalam grup WhatsApp. Okey kita lihat sikit pelajaran RBT untuk tingkatan 2. Kamu akan ada 2 bab iaitu bab pertama penyelesaian masalah secara inventif dan bab kedua adalah aplikasi teknologi. So untuk hari ni kita akan habiskan subtopik 1.1 iaitu mengenal pastian masalah dan kemudian minggu depan kita akan boleh sambung 1.2 iaitu analisis fungsi. To save everyone a hassle Okay, sebelum tu, the video untuk kamu tonton. Kamu perhatikan video tersebut yeah. To save everyone the hustle of taking out the trash, we built 20, running trash bins. Our studio is a mess. There's always garbage on the tables, on the floor. At first, I thought the problem was simply not enough trash cans, so I bought more. But for some reason, people still didn't bother then i had a thought what if the trash bin catches trash midair, air then empties itself automatically wouldn't that solve everything we added 3 big motors and wheels under the bin so we can move quickly Whoa. nice move then we put a camera on the bin and train a model to identify common types of trash when it sees a train object flying through the air it sprints to intercept after many rounds of fine-tuning by our engineers it finally caught its first piece of trash Oh. <laughs> <laughs> with the basic function working, we created three specialized bins. One come up the floor. Place rock, paper, scissors with you, make you feel invincible. One has a lid, so we can now. Practice, rookie. That's baby stuff. Talk trash. If you make it in, I leave my lid. Uh -huh. Nice try, genius. And then came the ultimate bin, the punishment bin. Equipped it with a soft-dart launcher. If someone litters, you can remote control it with a fire warning shot. <laughs> so now the throwing trash part is solved. What about emptying the trash automatically? We actually make this, the Hesio Mega Bin. And we give each small bin a bag swapping mechanism when a small bin approaches the big one. The big band extends a clamp, lifts the back system, swings it over the mouth, then tightens to heat the wires to seal and cut off the full part of the bag, which drops into the big bin. A fresh bag is pulled into place. But wait, how do the small bands even find the big one when everyone leaves and the lights goes off? This is what it looks like. led strips under the floor and place downward facing cameras on each bin then we taught them to follow the light so by programming the light trail we can guide the bins one by one straight to the mega trash bin gave everyone the hustle of taking out the trash. We built 20, okay, 20 trash bins. Hari ini. Our studio is a mess. Kita akan belajar apa dia? Okay, so cikgu explain sikit apa to yang kita tonton tadi Hasil kamu tontonan video tadi, cikgu explain sikit Okay, untuk gambar raja sebelah kiri kanan atas Sebelah kiri kanan Sebelah kiri atas, maafkan cikgu Okay, so untuk gambar raja tu Kalau kamu perasa dalam video tadi, diorang ada masalah apa masalah longgokkan sampah di atas meja kerja dan juga di atas lantai. Okey. Kemudian isu masalah tersebut sampah tersebut, dia orang cuba solve dengan menggunakan menambah bilangan tong sampah. Tapi sebenarnya bilangan tong sampah yang banyak pun tak dapat solve masalah sampah dia orang sebab ada segelintir daripada mereka yang bersikap suka membuang sampah daripada jauh secara campak. Dan akhirnya tak masuk ke dalam tong sampah pun. Dan dia orang nak kalau boleh tong sampah tersebut dapat tangkap sampah diorang dan boleh buang sampah sendiri. Okey, nampak tak? Apa yang diorang nak iaitu tong sampah tersebut boleh tangkap sampah diorang dan boleh buang sampah sendiri. Okey. So, apa yang diorang buat? Yang pertama, diorang tambah roda pada tong sampah mereka. Diorang tambah, orang tambah roda kemudian tong sampah diorang ada problem di mana tong sampah diorang tak ada mata tak ada mata ataupun istilah istilah betulnya adalah tak ada sensor lah. Jadinya dia orang punya tong sampah ni boleh terlanggar kaki meja. So lepas lepas terlanggar je dah jatuh tong sampah tersebut. Okey, apa yang dia orang buat? Dia orang tambah kamera pada tong sampah tersebut. So, tong sampah tersebut boleh tangkap sampah dan boleh bergerak secara cepat menggunakan roda. Okey. Kemudian, apa yang diorang cuba tambah lagi, tambah baik lagi pada tong sampah tersebut, misalnya diorang tambah mop, Okey. Kalau perhatikan dalam video tu, tong sampah tu ada pegang kain yang boleh mop lantai. Tapi, itu tidak merujuk kepada apa yang diorang nak capai sebelum ni. Kemudian, diorang tambah penutup tong sampah. Dan, diorang tambah, atau lagi, lagi satu, diorang cuba buat punishment bin, iaitu yang boleh uh, tembak guli pada Uh, si pembuang sampah. Kalau sampah tersebut tak masuk. Tapi semua tu uh, pilihan pilihan uh, pilihan saja apa? Pilihan di tepi saja. Okey. Diorang nak atau sampah tersebut boleh buang sampah sendiri. So lagi satu adalah refillable bag iaitu sampah tersebut boleh refill Uh, boleh di, uh, dikosongkan secara automatik. Jadinya objek dorang adalah nak buat tu sampah tersebut ada beg plastik yang boleh uh, sentiasa uh, sentiasa ada plastik sampah dan boleh buang sampah secara sendiri. Okay. So, agak-agak apa yang kita akan belajar hari ini? Okay, daripada tu dalam video tersebut, apa yang kita akan belajar hari ini adalah Proses penyelesaian masalah bukan inventif dan inventif Okey, ini adalah satu topik satu perpuluhan, satu perpuluhan dua So, objektif kita belajar hari ini adalah Yang pertama, murid-murid semua akan dapat merancang sekurang-kurangnya Empat daripada lima langkah asas dalam proses penyelesaian masalah bukan inventif secara bertulis dengan tersusun Okey. Kemudian objektif kamu yang kedua hari ini, kamu dapat menentukan sekurang-kurangnya 4 daripada 5 kaedah penyelesaian masalah inventif dalam proses penyelesaian masalah inventif secara bertulis dengan betul. Okey. So kita pergi kepada yang pertama iaitu proses penyelesaian masalah bukan inventif. Proses penyelesaian masalah bukan inventif maksudnya apa dia? Iaitu masalah yang tidak memiliki kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan berlaku. Okey, proses ini adalah proses penyelesaian biasa yang dialami dalam kehidupan seharian. Okey, total step proses penyelesaian masalah ni iaitu carta alih. Sebelah kiri tu adalah gambar carta alih penyelesaian masalah bukan inventif. Ah, uh, dekat situ ada tujuh bentuk. Okey, ada tujuh ada tujuh tahap, Okey, ada tujuh tahap daripada atas sampai ke bawah ada tujuh tahap tapi lima keyword tu, nombor satu sampai nombor lima tu adalah yang paling penting lah awak kena ingat ok, untuk petak yang permulaan iaitu bentuk bujur berwarna biru yang belah atas sekali itu adalah simbol mula okey kemudian pergi kepada petak uh, barisan nombor 2 iaitu pada barisan nombor 2 iaitu kotak a segi empat tepat ada nombor 1 tu itu bermaksud mengenal pasti masalah Kemudian kamu pergi ke petak yang nombor dua iaitu menyenaraikan pilihan penyelesaian. Okey, kamu senaraikan pilihan penyelesaian yang kamu nak. Kemudian yang ketiga iaitu membuat pilihan dan yang keempat adalah melaksanakan pilihan. Dan yang kelima adalah berbentuk diamond. Bentuk diamond ni adalah bentuk penilaian lah ataupun keputusan. Okey, biasanya bentuk diamond ni akan ada dua akan ada keluar dua output iaitu anak panah ke bawah dan juga anak panah ke atas semula. So anak panah ke bawah bermaksud berjaya dan anak panah yang ke atas semula bermaksud tidak berjaya lah. Okay. So bila tidak berjaya kamu perlu pilih penyelesaian yang lain pula. Kalau berjaya kamu bu terus pergi ke bentuk bujur yang terakhir iaitu selesai. Okey, ini gambar ini gambar raja secara definisi sajalah. Kita pergi kepada contoh supaya kamu dapat lihat lebih jelas iaitu yang pertama mula dalam bentuk bujur berwarna biru. Kemudian step yang pertama mengenal pasti masalah. Contohnya dalam video tadi kita tengok masalah dia apa iaitu logokan sampah di atas meja, di atas lantai. Even dia letak tong sampah banyak pun still so sampah tu tak solve problem dia orang dan kemudian diorang harap tu sampah tersebut dapat kutip sampah diorang kalau diorang campak. Ha, jadi diorang kena pastilah apa uh, masalah diorang. So yang kedua iaitu menyenaraikan pilihan penyelesaian di mana diorang buat tong sampah tersebut ada roda, ada kamera, ada penutup bin. Okey, ada mop. Lepas tu plastik sampah yang boleh diangkat sendiri. Kemudian yang punishment punya pin yang kita yang dia tembak pakai guli tadi. Okey, dia dah ada banyak pilihan penyelesaian daripada masalah dia tersebut. Jadinya apa yang dia buat adalah dia membuat pilihan iaitu dia gunakan roda, kamera dan juga uh, plastik sampah yang boleh diangkat secara automatik. Okey. So, dia orang laksanakan pilihan tersebut. Okey, dia orang laksanakan di mana dia boleh kutip sampah secara automatik pada waktu malam. Kemudian diorang menilai penyelesaian tersebut. So, bila buat penilaian penyelesaian tersebut, ada dua je lah. Sama ada berjaya ataupun tidak. Kalau berjaya, ya, kamu dikira selesailah ke bujur yang terakhir iaitu selesai. Kalau tidak, kamu perlu pilih ke pilihan penyelesaian yang lain pula. Ha, macam tu. Okay, faham tak murid-murid? Okay. So, kita pergi kepada yang kedua iaitu proses penyelesaian masalah inventif. So untuk proses penyelesaian masalah inventif ada empat fasa iaitu fasa 1, fasa 2, fasa 3 dan juga fasa 4. Fasa pertama adalah analisis punca masalah di mana kamu kena analisis fungsi setiap bahagian. Kemudian fasa kedua iaitu model masalah iaitu kamu perlu kena pasti percanggahan fizikal yang berlaku. Kemudian fasa tiga iaitu kaedah penyelesaian di mana kamu perlu pilih kaedah penyelesaian yang sesuai berdasarkan percanggahan fizikal yang telah berlaku. Kemudian fasa keempat adalah model penyelesaian di mana kamu perlu memilih kaedah penyelesaian secara spesifik. Okey, kita pergi contohlah supaya kamu lebih mudah faham dan nampak dia punya flow. Contohnya macam yang pertama ni adalah fasa satu, analisis punca masalah di mana analisis fungsi. Kalau kamu perasan dalam gambar rajah pertama ni, ada buku yang banyak dekat atas meja kayu berkaki kayu. Okey, dekat sini kalau kamu perasan kaki kayu tu sebut macam tak stabil, betul tak? Sebab tak stabil, kamu perlu menjelaskan fungsi setiap bahagian meja tersebut di mana kamu analisis dilakukan sehingga punca masalah dikenal pasti. Okey, kamu perlulah senaraikan bahagian meja tu ada apa? Permukaan meja, kaki meja, pemegang kaki meja, kemudian skru. Kemudian kamu kena tahu juga bilangan bilangan skru tu ada berapa, lantai dia macam mana. Okey, bila kamu dah kenal pasti semua komponen dan kamu dah kenal pasti semua fungsi setiap komponen, okey. Baru kamu dapat tahu, baru kamu dapat buat analisis macam mana nak tentukan masalah uh, mana ma baru kamu dapat tahu mana masalah yang Ber, berlaku sebenarnya Dekat bahagian man Dekat komponen man Daripada meja tersebut Masalah berlaku Ha macam tu So kalau dekat situ Lepas dia analisa Dia dapat tahulah Bahawa dia menggunakan kaki Kayu adalah punca masalah tersebut Jadi apa dia buat Kita pergi kepada fasa yang kedua Iaitu model masalah percanggahan fizikal Di mana dia menggunakan konsep percanggahan fizikal Untuk mencari kelebihan setiap keadaan Okey, di mana meja perlu berat untuk menampung beban lebih tinggi. Tapi pada masa yang sama, meja perlu ringan untuk mudah dialihkan pada jumlah orang yang sedikit. Okey, yang ini berlaku selepas apa? Yang ini berlaku selepas kamu kena pastilah. Okey, kamu kena pasti komponen mana pada meja tersebut yang bermasalah. Misalnya dia trace kaki kayu. So dia replace dengan kaki besi. Okey. Kaki besi tu dia kuat. Okey, dia berat. So dia dapat menampung beban yang banyak daripada buku tersebut Tapi pada masa yang sama Awak nak kalau boleh meja tu ringan Supaya mudah untuk diangkat Betul tak? Okey, itu adalah situasi bila mana kamu mengalami Percanggahan fizikal Sebab kamu ada dua sifat Yang kamu nak Awak nak berat Awak nak ringan Dan dua-dua tu adalah sifat yang berlawanan Tak bolehlah berada pada masa yang sama Betul tak? Ha, dekat situlah kita perlu pilih kaedah penyelesaian iaitu fasa nombor tiga iaitu pilihan kaedah penyelesaian. Untuk menentukan kaedah penyelesaian, awak ada dua kaedah iaitu kaedah pemisah ruang dan juga kaedah pemisah masa. Okey, macam mana awak nak tentukan kaedah pemisah ruang ataupun kaedah pemisah masa? Okey, macam ni awak lepas baca, awak lepas tahu je percanggahan fizikal awak berat ataupun ringan okey panjang ataupun pendek kuat ataupun lemah tebal ataupun nipis kamu kena tanya balik semula dalam diri kamu adakah percanggahan berlaku pada masa yang sama hmm cuba awak fikirkan contohnya macam meja tu awak nak meja tu berat untuk menampung beban tapi awak nak meja tu juga ringan untuk dialihkan Jadinya benda tu berlaku pada masa yang sama ke tidak? Ada ke orang kat meja 24 jam? Ataupun sebenarnya awak letak barang atas meja tu untuk ditinggalkan 24 jam? Ha, awak rasa macam mana? Tidak kan? Percanggahan tersebut tidak berlaku pada masa yang sama, betul tak? Sekiranya tidak, maka pilihan kamu adalah kaedah pemisah masa okey kalau keadaan percanggahan fizikal tersebut berlaku pada masa yang sama okey so kamu perlu pilih kaedah pemisah ruang okey macam itulah cara awak nak tentukan masalah uh, kaedah pemisahan mana yang betul kaedah penyelesaian mana yang betul ha macam tu So, lepas awak dah tentukan kaedah pemisahan masa ke, kaedah pemisahan ruang ke, kamu perlu pergi ke pasal nombor empat iaitu model penyelesaian di mana kamu perlu menentukan kaedah penyelesaian secara spesifik. Nah, ya kat sini setiap kaedah pemisah dibekalkan pilihan prinsip inventif maka kita boleh memilih satu atau lebih prinsip untuk menyelesaikannya. Okey. Tak apa. Nanti kalau kamu tak faham, kamu boleh contact cikgu, boleh whatsapp dalam grup Tanyakan apa benda yang awak tak faham tersebut, okay? So, cikgu ni atas kefahaman kamu semua, okay Kita baca situasi sama-sama Hazir sedang menyiapkan projek reka bentuk dan teknologi Yang memerlukan dia memotong beberapa keping kertas tebal, okay? Ke beberapa keping kertas tebal Tiba-tiba gigi bilah gunting Haziq menjadi longgar dan tidak dapat memotong kertas dengan baik. Projek Haziq perlu disiapkan segera. Bantu Haziq selesaikan masalah ini. So kamu perlu bantu Haziq macam mana nak solve problem dia. Macam mana awak nak bantu Haziq selesaikan masalah dia. Okey. Menggunakan kaedah proses penyelesaian masalah bukan inventif ada lima langkah asas. So, lima langkah asas tu cikgu nak kamu isikan ruangan kosong tersebut dalam bentuk jadual seperti yang cikgu present dekat kamu ni. Seperti cikgu persembahkan dekat kamu ni. Okay. Nombor satu, mengenai pasti masalah. So, awak tulis apa masalah yang hasil tengah alami iaitu gigi bila guntingnya longgar dan tidak dapat memotong kertas dengan baik. Kemudian kamu menyenaraikan pilihan untuk menyelesaikan masalah. Kamu senaraikan apa bentuk bantuan yang awak boleh bantu Haziq. Uh, awak senaraikan Kemudian awak buat pilihan Satu pilihan untuk Haziq Yang paling terbaik yang awak boleh suggest kat dia okay, Yang awak boleh recommend dekat dia Kemudian melaksanakan pilihan tersebut Dan kamu perlu menilai sama ada Benda tu membantu dengan jayanya Ataupun tidak okay? Kemudian Untuk latihan yang kedua Kamu perlu tentukan Masalah-masalah percanggahan fizikal ini Sama ada uh, Awak perlu tentukan bentuk penyelesaian ataupun kaedah penyelesaian daripada percanggahan fizikal ni. Okey, tadi kita ada sebutkan uh, fasa kedua iaitu model masalah percanggahan fizikal. Okey, kemudian fasa ketiga kaedah penyelesaian. So, kamu perlu pilih kaedah penyelesaian. So, daripada masalah ni kamu perlu bantu diorang, kamu perlu pilih kaedah penyelesaian yang betul. Contohnya, Persega fizikal yang pertama meja perlu berat untuk kestabilan ketika menulis tetapi perlu ringan supaya mudah dialihkan untuk disusun. Awak rasa keadaan meja berat dan keadaan meja ringan ni uh, diperlukan pada masa yang sama ataupun tidak? Ha, ada ke orang nak menulis sambil meja tu dialihkan? Tak ada kan? So kalau tak ada, awak rasa jawapan dia kaedah pemisahan ruang ataupun kaedah pemisahan masa. Okey, yang kedua, botol air mestilah besar apabila diisi air tetapi pada masa yang sama perlu kecil supaya mudah disimpan dalam beg. So, awak rasa percanggahan besar dan kecil ni perlu masa yang sama ataupun tidak? Yang ketiga, pakaian keselamatan bomba perlu tebal untuk perlindungan dari api tetapi perlu nipis agar bomba berasa selesa dan mudah bergerak. So, awak rasa Bomber perlu pakai pakaian tebal dan nipis pada masa yang sama ataupun tidak? Ha, awak rasa kalau bomba nak pergi selamatkan uh, waktu kebakaran tersebut, pakaiannya mestilah tebal betul tak untuk lindungi dia daripada api. Tapi dalam pada masa yang sama, perlulah nipis kan untuk dia mudah bergerak untuk selamatkan orang, untuk padamkan api betul tak? So awak rasa percanggahan tersebut berlaku pada masa yang sama Ataupun tidak? Ha, kalau sama, awak jawablah kaedah pemisahan ruang. Kalau tak sama, awak jawablah kaedah pemisah masa. Okey. Yang keempat, tapak kasut perlu kuat untuk menampung berat dan tahan lasak tetapi perlu lembut untuk keselesaan kaki dan fleksibiliti. Yang kelima adalah payung mestilah besar apabila dibuka untuk melindungi dari hujan tetapi perlu kecil apabila dibawa masuk ke dalam kereta. Okey, nanti jawapan kamu tuliskan dalam jadual seperti gambar rajah yang cikgu tunjukkan ni ya. Kamu tulis nama penuh, kamu tulis tarikh, kemudian kamu tulis tajuk latihan. Okey, kemudian kamu isi jawapan kaedah pemisahan masa ataupun kaedah pemisahan Nanti jawapan ni kamu upload dekat dalam Google Form. Yang ini kamu upload dekat jawapan 1, yang ini kamu upload dekat jawapan 2. Okey, sekian daripada saya. Sekian daripada cikgu. Itu saja untuk hari ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih murid-murid.